Hai, saya Indra. Hari ini saya akan berkongsi dengan anda semua mengenai Padlet. Okey, sebelum tu kita sign up. Sebut, jangan lupa untuk klik next. Jangan lupa untuk klik start posting. Langkah kedua, kita akan edit Padlet. Tuliskan tajuk. Kalau ada kesilapan, just klik kolom tersebut, edit. Saya nak tambah lagi define computer system. Di bawah tu saya nak letak lagi penerangan. Just click, jangan lupa untuk klik ya. Kalau tak ayat yang kita tulis tu, dia tak akan muncul. Selepas kita selesai tulis penerangan, kita juga boleh upload bahan, file, link, padlet lain. Contohnya, saya nak upload gambar. Pergi dekat pick file, klik gambar yang kita nak upload, open. Gambar tersebut akan dipaparkan dalam kolom ya. Bila pelajar baca nota ni, dia boleh view sekali gambar tersebut. Okay, so kita boleh tambah lagi. Kita klik pada simbol tambah. Okay, saya akan tunjukkan satu lagi contoh di mana kita upload link pula. Okay, saya tulis define computer system. Bawah dia saya letak penerangan dia macam tadi. Kenapa dia tak muncul? Sebab saya tak klik ya. So klik dulu sebelum tulis. Okay, kita pilih
link, just klik sahaja. Dia akan minta kita masukkan URL. So sebelum tu kita kena tahulah website apa yang kita nak minta pelajar view. So kita buka website tersebut. Kita copy link di atas tu. Okay, lepas anda copy, masukkan kat sini, paste saja kat sini. Dan jangan lupa untuk klik save. Bila kita buat nota menggunakan pad ini memang menarik sebab kita sertakan dengan elemen multimedia, contohnya tulisan, video, audio dan sebagainya. Pelajar memang akan rasa seronok lah baca nota ini. Saya rasa anda dah dapat dah idea cara nak masukkan bahan dan juga cara nak edit nota menggunakan pad ini. Okay, selepas ini kita tengok pula cara untuk share dengan pelajar Padlet ini. Add members. Add members ni pelajar-pelajar kita lah. Kita masukkan email mereka. Di situ ada option sama ada kita nak bagi pelajar tu read, write ataupun can edit. Selalunya nota kita pilih option can read only. Kita nak pada tu diubah sesuai lah. Then save. Kita juga ada option privacy di mana kita boleh openkan nota ni dengan klik pada public. Okay, lepas anda klik public, jangan lupa untuk klik can read sebab siapa-siapa yang klik pada link ini dia boleh baca nota tu. Okay, nota tersebut bila kita klik dia sebagai can read, dia just read ataupun maksudnya dia view saja nota tu tanpa dia, maksudnya dia tak boleh edit nota tersebut. Dan klik save. Padlet ni juga kita boleh share melalui QRN code, share on Facebook, share on Twitter dan juga share on Google Classroom. Sekarang musim Google Classroom, why not kita guna Padlet ni. Selain itu, Padlet ni kita boleh save as image, save as PDF. Okay, saya tunjukkan satu contoh. Save sebagai PDF, just click. Klik pada publish PDF. Bila kita dah save sebagai PDF, nota ni memang cantik lah dari segi susunan sebab tadi kita pilih layout column. So kita boleh share dengan student secara soft copy dan juga secara hard copy. Saya akan kongsikan dengan anda cara untuk tambah Padlet tanpa kita upgrade kepada Pro. Okey, pergi kat setting. Kita pilih reference. Okey, klik. Kita boleh minta pelajar-pelajar kita untuk sign up Padlet melalui link referral kita. Setiap 3 pelajar yang sign up, kita akan dapat 1 Padlet secara percuma. Setakat ini saja perkongsian saya kali ini mengenai create, edit dan share Padlet. Jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Saya akan cuba kongsikan apa lagi kita boleh buat selain nota menggunakan Padlet. Terima kasih.